Bersama saya Azlin Arif dalam rentasan berita edisi 1590, antara paparan utama. Berita palsu laku dalam kalangan walaun. Kluster mahkamah cemar slogan bersih dan stabil Perikatan Nasional. Komuniti India tidak dibantu Kerajaan Perpaduan Madani. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menafikan bahawa tiada kasino kedua akan dibina di Far City Johor seperti yang dilaporkan akhbar The Bloomberg pada 25 April lalu. Tiada kasino berlesen, tipu, tidak betul, katanya seperti dipetik berita harian pada hari yang sama. Kemudian Menteri Besar Johor Datuk On Hafiz Ghazi turut menafikannya. Dalam satu kenyataan di Facebook, beliau berkata Forest City akan diberikan nafas baharu dan kegiatan ekonomi akan bertambah rancak dengan pembangunan zon kewangan khas dan zon ekonomi khas Johor Singapura. Menurut beliau, usaha baharu itu akan memberi impak positif seperti peluang pekerjaan berkualiti dan berkemahiran tinggi untuk bangsa Johor. Justru kabar angin yang tular ini dilihat mempunyai unsur sabotaj dan berniat jahat mencemar imej Forest City dan Johor secara keseluruhannya, katanya. On Hafiz menegaskan Kerajaan Negeri Johor tidak pernah menerima jemputan bagi sebarang perbincangan terlibat atau dirujuk mengenainya, menerima sebarang cadangan mahupun menghadiri mana-mana mesyuarat yang membincangkan perkara yang sama. Sejarah jelas membuktikan bahawa sejak zaman pemerintahan almarhum Sultan Sir Ibrahim lagi, tiga kasino di Johor telah ditutup. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim juga telah bertitah bahawa baginda tidak membenarkan pembukaan mana-mana kasino di negeri Johor. Ini jelas menunjukkan pendirian Johor berhubung perkara ini, tegasnya. Berjaya Corporation Berhad pada Jumaat menafikan pembabitan pengerusi kumpulan Berjaya Tan Sri Vincent Tan Chee Yun dalam rundingan untuk menubuhkan kasino kedua di Forest City. Genting Malaysia Berhad pula berkata Tan Sri Lim Kok Tai tidak terlibat dalam sebarang rundingan mengenai perkara berkenaan dan laporan Bloomberg itu palsu. Susulan itu, Wakil Undang-Undang Berjaya Corporation memfailkan laporan polis menggesa siasatan ke atas penyebaran kenyataan palsu oleh sumber yang tidak dinamakan berhubung perbincangan kasino Four City tersebut. Dalam kenyataannya, syarikat itu berkata laporan polis terhadap media berpengkalan di New York itu difailkan pada 26 April 2024 dan mewakili Vincent Tan. Namun, para walaun sudah beraya sahkan dengan berita yang tidak tentu kesahihannya itu. Tindakan mereka tidak menghairankan kerana Ketua Penerangan Walaun pun sangat cekap dalam perihal menularkan berita palsu. Janganlah dinamakan Kasino Madani, sindir Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syari yang menjadi tajuk berita di Harakah Daily pada hari laporan Bloomberg itu diterbitkan dan turut ditularkan di TikTok dan platform X. Apabila dikritik, beliau mempertahankan kenyataannya. Saya hanya nukilkan apa yang dilaporkan oleh Bloomberg yang Menteri Ekonomi suruh rujuk dan Malaysia Kini merupakan agensi tempatan paling awal memetiknya. Jika ia tidak betul, kerajaan ada kuasa untuk menguruskannya dari sudut undang-undang. Dan jika ia betul, saya hanya ingatkan janganlah dinamakan Kasino Madani. Demikian jawabnya di Facebook miliknya. Umat Islam diperintah Allah SWT agar tabayun, iaitu menyemak asas kebenaran sesuatu berita bagi mengelakkan prasangka, fitnah, tipu daya atau memburukkan orang lain kerana mengikut nafsu dan kebencian. Perintah ini terkandung menerusi firmannya dalam surah Al-Hujurat ayat 6 yang maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepada kamu seorang fasik membawa sesuatu berita, maka selidikilah untuk menentukan kebenarannya supaya kamu tidak menimpakan sesuatu kaum dengan perkara yang tidak diingini dengan sebab kejahilan kamu mengenainya sehingga menjadikan kamu menyesali apa yang kamu telah lakukan. Tiga wartawan Bloomberg yang menulis laporan bertajuk Malaysia in Talks with Tycoons on Casino to Revive $100 billion for City, iaitu Nikki Koswanagi, Chan Yapon Chanjaroen dan Ram Anand, entah rakyat negara mana dan tinggal di mana. Bloomberg pula beroperasi di luar negara.
Bagaimana akhbar tersebut mendapat kononnya berita dari satu sumber sedangkan tiada media tempatan yang tahu mengenai apa yang disebut sebagai rundingan membina kasino kedua itu menjadi persoalan. Namun dengan menyiarkan berita tersebut, Bloomberg secara tidak langsung memfitnah Yang di-Pertuan Agong yang juga Ketua Agama Islam kerana baginda adalah antara pemegang saham projek Forest City. Adakah Bloomberg cuba mensabotaj dan berniat jahat terhadap kerajaan Malaysia? Bukan semata-mata mencemar imej Forest City dan Johor seperti yang dinyatakan oleh Menteri Besar Johor. Pengasas dan pemilik majoriti Bloomberg LP syarikat induk Bloomberg News ialah Michael R. Bloomberg, seorang Yahudi Amerika. Anwar pula seorang pemimpin Islam yang sangat vokal mempertahankan Palestin daripada genosid mirip Holocaust yang sedang dilakukan oleh Puak Zionis Israel yang disokong Amerika Syarikat. Pendirian beliau dan kerajaan Malaysia semakin mendapat sokongan pemimpin Arab yang selama ini diperkotak-katikkan oleh Washington, di mana Perdana Menteri Malaysia hari ini. Beliau bukan sedang bersembunyi kerana takut kepada berita pembinaan kasino kedua di Forest City yang kini dinafikan oleh semua pihak yang disebut oleh akhbar Bloomberg. Tetapi beliau berada di Riyadh, Arab Saudi bersama delegasi Malaysia untuk menghadiri mesyuarat khas Forum Ekonomi Sedunia WEF selama 2 hari sehingga hari ini. Di sana, beliau memulakan kerjanya bersama-sama menteri-menteri kanan meraih pelaburan demi mencetus limpahan kemakmuran buat rakyat Malaysia khususnya dalam mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan dan perkongsian pengetahuan. Demikian secebis daripada ringkasan catatan di Facebook beliau untuk tatapan rakyat Malaysia yang cakna dan peka tentang ekonomi Malaysia. Nampak tak potensi perkaitannya dalam dongeng kasino kedua ini, wahai walaun? Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki sekali lagi meminta menantu Tan Sri Mahyadin Mat Yassin, Datuk Sri Muhammad Adlan Berhan dan Peguam Mansur Saad supaya pulang ke Malaysia untuk menghadapi pertuduhan yang akan dikenakan ke atas mereka. Beliau berkata pihak SPRM telah mendapat petunjuk baharu mengenai keberadaan Muhammad Adlan Berhan yang dikesan menerusi transaksi kad kredit milik ahli perniagaan itu. Selain itu, kata Azam Baki, pihaknya turut mendapatkan kerjasama daripada polis antarabangsa Interpol untuk mengesan Muhammad Adlan. Ada petunjuk baharu, beliau berada di suatu tempat hasil daripada pemantauan kita terhadap penggunaan kad kreditnya. Beliau berada di beberapa buah negara, kita sudah memohon kepada pihak Interpol untuk mengesan. Tetapi dalam kes beliau, kita masih lagi mengesan dengan cara kita bagi tujuan untuk dituduh di mahkamah. Sehingga sekarang tidak ada lagi makluman daripada beliau dan juga seorang peguam, katanya. Lapor Berita Harian, Khamis lalu. Terdahulu, media melaporkan SPRM mencari Muhammad Adlan dan Mansur Saad, peguam yang juga pengarah dan pemegang saham Nurse Nyan Berhad Nurse, bagi membantu siasatan ke atas penyelewengan projek pendaftaran, pengambilan dan penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Susulan itu, Azam Baki menyeru agar kedua mereka kembali dan jangan banyak alasan. Untuk rekod, SPRM mula mengesan Muhammad Adlan dan Mansur Saad pada 7 Ogos tahun lepas. Namun menurut SPRM, daripada hasil semakan pihaknya dengan Jabatan Immigration Malaysia, kedua-dua penama berkenaan telah meninggalkan Malaysia masing-masing pada 17 Mei dan 21 Mei 2023 serta tiada rekod masuk kembali ke negara ini. Pertuduhan terhadap menantu Mahyadin bukanlah satu kes terpencil. Pada 5 April tahun lalu, media melaporkan dua pengarah syarikat rimba Merpati Sdn Bhd, Muhammad Faisal Hamzah dan Azizul Abdul Halim sebagai pemegang lesen borong barang kawalan berjadual iaitu minyak masak telah dihadapkan ke Mahkamah Session Seremban kerana memberi maklumat palsu kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri KPDN. Muhammad Faisal Hamzah adalah anak bekas Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Hamzah Zainuddin. Mereka didakwa memberikan maklumat palsu dengan mengeluarkan invoice palsu mengenai penjualan minyak itu kepada syarikat peruncit tempatan Pasar Segadin Maju yang menyalahi Seksyen 8-4 Akta Kawanan Bekalan 1961. Tertuduh selaku pemegang lesen borong juga didapati melanggar Peraturan 9-1 Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974 iaitu memiliki barang kawalan berjadual jenis minyak masak melebihi had 50 tan metrik. Kedua-dua mereka mengaku tidak bersalah. Sejurus pertuduhan terhadap mereka dibacakan oleh jurubahasa di hadapan Hakim Mazmi Nawi. Berikutan itu, tertuduh didakwa melakukan kesalahan yang boleh dihukum di bawah Seksyen 22-1 Akta Kawanan Bekalan 1961, dibaca bersama Seksyen 22-4 Akta yang sama dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan.
Rabu lalu, anak Menteri Besar Perlis Muhammad Shukri Ramli adalah antara 6 individu yang direman oleh SPRM bagi membantu siasatan pemalsuan dokumen tuntutan palsu berjumlah RM600,000. Turut direman ialah pegawai kanan pejabat Menteri Besar Perlis. Menurut laporan berita harian yang memetik sumber SPRM, suspek dikehendaki membantu siasatan berkaitan pelaksanaan projek pembangunan prasarana seperti membaik pulih menyelenggara, perbekalan dan perkhidmatan di seluruh Perlis sejak 2022. Siasatan dipercayai juga menjurus kepada tuntutan palsu terhadap kerja yang tidak dilaksanakan. Suspek yang ditahan itu dipercayai berperanan sebagai pemilik syarikat, kontraktor dan penjawat awam di Pejabat Pentadbiran Setiausaha Kerajaan Negeri dan Pejabat Menteri Besar Perlis, katanya dipetik media. Jumaat lalu, kesemua mereka yang ditahan telah dilepaskan dengan jaminan RM10,000 dan perlu melaporkan diri di Pejabat SPRM setiap bulan. Berbeza dengan menantu Mahyadin dan anak Hamzah, nama anak Menteri Besar Perlis tidak didedahkan kerana beliau hanya suspek yang sedang dalam siasatan SPRM sahaja. Selain dakwaan jenayah anak dan menantu pemimpin Perikatan Nasional, parti itu juga berhadapan dengan pertuduhan berhubung projek Jana Wibawa membabitkan Mahyadin sendiri, bekas Ketua Penerangan Bersatu, Datuk Wan Saiful Wan Jan dan Timbalan Ketua Bahagian Bersatu Segambut, Adam Radlan Adam Muhammad. Siasatan dan dakwaan SPRM terhadap pemimpin Perikatan Nasional dan anak menantu mereka ini telah mencemar slogan bersih dan stabil parti itu yang diperaga sejak pilihan raya umum pada 2022 lalu. Hari ini, gabungan itu tidak boleh lagi mengata pihak lain sebagai kluster mahkamah. Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syahdi berkata Kerajaan Negeri Selangor sentiasa berusaha menambah baik program kebajikan untuk rakyat di negeri tersebut. Beliau berkata peruntukan dana bagi inisiatif yang dirancang demi memberi sokongan kepada golongan memerlukan semakin bertambah tahun demi tahun. Menurut beliau, program kebajikan negeri yang ditambah peruntukannya termasuk Bantuan Kehidupan Sejahtera Selangor, BINKAS, Skim Mesra Usia Emas, SMUE dan Jom Shopping Perayaan. Selain itu, tahun ini RM10 juta diperuntukkan untuk program jualan Ehsan Rahmah, JER dan RM50 juta untuk pastikan keterjaminan makanan rakyat Selangor. Tahun ini juga, buat pertama kali dalam sejarah Selangor, Kerajaan Negeri menaja sepenuhnya 36 jemaah haji Selangor menunaikan ibadah itu selain meneruskan insentif jemaah haji muassasah. Katanya pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Dewan Undangan Negeri Hulu Kelang 2024 di Ampang kemarin, lapor Suara Keadilan. Sejumlah 46 program telah dilaksanakan oleh Kerajaan Negeri di bawah Iltizam Selangor Penyayang, ISP. Inisiatif itu dipecahkan kepada 6 kategori utama iaitu Iltizam Kesihatan Selangor, Iltizam Keusahawanan Selangor, Iltizam Mesra Anak Selangor, Iltizam Pemberdayaan Rakyat Selangor, Iltizam Pendidikan Selangor dan Iltizam Perumahan Selangor, yang mana masing-masing kategori dipecahkan kepada program-program lain menurut laporan. Namun, tiba-tiba pengerusi Parti Bersepakat Hak Rakyat Malaysia, URIMAI, yang belum diluluskan pendaftarannya oleh Pejabat Pendaftaran Pertubuhan, ROS, P. Ramasamy berkempen di pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Kuala Kubu Baru dengan menggesa pengundi agar menolak Pakatan Harapan. Beliau mendakwa Kerajaan Persekutuan tidak menunaikan janji kepada rakyat Malaysia. Saya datang bukan untuk meraih undi kepada mana-mana parti, tetapi kita minta pengundi jangan undi kepada PH, katanya di Kuala Kubu Baru seperti dipetik Malaysia Kini. Siapa yang tidak kenal Ramasamy, bekas Timbalan Ketua Menteri Dua Pulau Pinang yang digugurkan oleh DAP pada pilihan raya negeri Pulau Pinang lepas. Sejak itu warna sebenar Ramasamy muncul. Mereka masih ada pilihan undi calon PN, PRM dan calon bebas. Itu pilihan mereka dan kami tak akan masuk campur, katanya seperti dipetik. Menurut Ramasamy, walaupun keputusan PRK ini tidak akan menjejaskan kedudukan Kerajaan Selangor dan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, beliau tetap mahu menjadikannya sebagai ruang untuk menyuarakan rasa tidak puas hati kepada kerajaan. Bagaimanapun, tindak tanduk Ramasamy itu ditempelak oleh Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk R. Ramanan. Katanya Ramasamy perlu bertanggungjawab jika rakyat di Kuala Kubu Baru memilih pemimpin tidak tepat pada PRK kali ini. Jika ADUN bukan daripada Kerajaan Perpaduan yang menang selepas ini tidak dapat tolong mereka, iaitu penduduk KKB, adakah Ramasamy akan pergi tolong mereka? Soal Timbalan Ketua Penerangan Satu Keadilan itu dipetik bernama. Sementara itu, beberapa pemimpin India lain menyeru komuniti India terus menyokong Kerajaan Perpaduan dengan mengundi calon Pakatan Harapan dari DAP Pang Sok Tau. MIC yang sebelum ini tidak mahu turut serta dalam kempen pilihan raya kecil Kuala Kubu Baru kini U-turn.
Presiden MIC SA Vignesh Warren meminta jentera MIC turun berkempen dan memastikan kemenangan calon Pakatan Harapan demi menjaga kebajikan dan mengetengahkan isu kaum India. Saya nak semua ahli MIC dari Kuala Kubu Baru turun bersama-sama DAP dan PKR berkempen untuk calon PH. Katanya pada majlis pelancaran bilik gerakan MIC di Kuala Kubu Baru, Lapor Malaysia Kini, Khamis lalu. Pendirian Vignesh Warren turut disokong timbalannya M. Saravanan. Kita berjanji kepada Yang di-Pertuan Agong menyokong Anwar sehingga tamat penggal ini. Kita tak akan menyokong pihak lain. Jadi tidak salah hari ini MIC sedia menyokong calon PH dalam PRK ini, katanya seperti dipetik. Dalam pada itu, Ahli Parlimen Pakatan Harapan Kelang, V. Ganapati Rao meminta pengundi India supaya tidak termakan dakyah anasir-anasir luar. Katanya kerajaan negeri telah membawa rakyat ke arah satu keadaan yang perpaduan begitu baik. Satu pihak lagi hanya mengutarakan satu kaum, satu agama dan hanya memecah belahkan rakyat, tegasnya. Justru siapa yang mendapat manfaat jika pengundi India bertindak memboikot PRK ini atau lebih teruk mengundi calon Perikatan Nasional? Pastinya pihak yang akan mendapat manfaat adalah mereka yang sering bermain isu bangsa dan agama. Undilah dengan penuh kebijaksanaan pada 11 Mei ini. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Jom Channel ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penyokong Jom Channel dan kepada yang berminat untuk memberikan sumbangan bagi membolehkan kami meneruskan perjuangan menyampaikan berita yang benar. Sumbangan boleh dibuat melalui akaun bank yang tertera. Suara rakyat kami sampaikan demi negara tercinta. Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azlin Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.